Sambungnya pelajaran kita dalam kitab Riyadhus Salihin, dalam Kitabul Azkar, kitab yang menyebut tentang zikir-zikir. Hadis kita kalau mengikut bilangan asal dia 1423. 1423 dalam buku ni 1430. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا تشهد أحدكم فليستعذ بالله من أربع يقول اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر وَمِنْ فِتْنَةِ الْمَحْيَى وَالْمَمَاتِ وَمِنْ شَرِّ فِتْنَةِ الْمَسِيحِ الدَّجَّالِ Rawahu Muslim. Maksud dianya, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahawa Rasulullah SAW bersabda, jika salah seorang dari kamu membaca tasyahud, mana sudah dah kita baca tasyahud akhir dalam salat, kita pun baca selawat siap dah, maka hendaklah meminta perlindungan. Ta'awuz, ta'awuz tu makna minta perlindungan dari empat perkara. Ini arahan Nabi SAW supaya kita minta perlindungan dengan Allah Ta'ala daripada empat perkara. Bila ni? Di akhir solat kita. Akhir solat kena minta. Di akhir waktu solat kita kena minta. Jangan tak minta lah. Jadi kalau tak baca tu mana tak minta lah tu. Ha, ikut bacaan ni. Allahumma inni a'udzu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Ingat dah,